Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbi alaihi wa sallatu wa sallat ashrafil anbiya wa musallin al wa ala alihi wa ajma'in. Ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi syrah li sadri wa yasir amri wa halul udatam ya li amma ba' Selamat kembali tuan-tuan dan puan-puan ke Borak Bisnes. Oh, saya dah rindu kat tuan-tuan dan puan-puan semua, rakan-rakan semua. Selamat kembali. Selamat menonton bersama dengan saya. Jika anda sudah pun menonton, berikan sikit indikasi yang anda sudah pun bersama dengan saya sekarang. Sila berikan komen di ruangan komen. Tekan button like. Yeza dan nyatakan sesuatu di ruangan komen untuk memberikan indikasi yang anda sudah pun bersama dengan saya. Yeza, terima kasih. Tuan Nizam, apa khabar? Alright. Yes, ada Wiyah, apa khabar? Wiyah oh, angkat tangan kat situ. Selamat kembali. Ada apa Cik Adawiyah, Abu Abid. Alright. Ya, yeah. Laila Abu Samah juga menonton bersama kami. Terima kasih. Alright. Okey, saya kembali ke rancangan Borak Bisnes untuk minggu ini tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Nah, sudah apa nama berehat seketika untuk memberikan sedikit ruang kepada rakan-rakan saya untuk membawa program Borak Bisnes ini dan sangat menarik ya, daripada siri-siri yang sebelum ini banyak topik-topik yang dikupaskan oleh para usahawan dan saya berpeluang menjadi penonton pula, you know, dan mendengar mengambil tips-tips eh yeah, daripada pengkongsian panelis-panelis kita pada minggu-minggu yang sebelum ini. So untuk anda yang sudah pun menonton bersama kami dan juga menjadi penonton tegar kita, orang kata apa, sentiasa bersama kami sepanjang minggu. Selamat kembali. Dan untuk mereka yang baru menonton bersama dengan kami, selamat datang ke, ke ruang Borak Bisnes. Rancangan Borak Bisnes yang dibawakan oleh Pejuang Pewarisan TV. Untuk kepada para usahawan di luar sana, mereka yang sama ada baru berkecipu dalam industri keusahawanan ataupun sudah pun berada lama dalam industri ini untuk mendapat tips-tips yang luar biasa hebat daripada para panelis kita pada minggu ini. Alright, untuk yang baru mengenali diri saya, nama saya Kamarul Azhar bin Hashim dan saya adalah co-founder bagi syarikat Kausa Wealth Management. Itu syarikat yang membawa apa ni keperhatian kepada masyarakat daripada sudut perancangan pewarisan harta Islam dan membantu masyarakat memberikan solusi-solusi yang tepat dan holistik agar mereka boleh merancang pewarisan harta mereka dan perniagaan mereka agar ia dapat terus lestari kepada waris-waris mereka yang mereka kasihi. So tuan-tuan dan puan Pejuang Warisan TV dibawakan membawa topik borak bisnes ini adalah kerana untuk membantu para usahawan di luar sana agar mereka dapat memastikan perniagaan mereka akan terus berkembang, berikan manfaat kepada diri mereka, keluarga dan masyarakat dan sekaligus kan akan memberikan satu menjadikan satu orang kata apa vehicle satu kenderaan bagi mereka untuk menjadi penjanaan pendapatan yang berterusan walaupun mereka tiada lagi di masa hadapan dan dia dapat memberikan satu sumber pendapatan yang berkekalan kepada ahli keluarga mereka dalam masa yang sama juga Uh, untuk terus memberikan manfaat kepada rumah. Yeah? Uh, apabila anda sudah pun perniagaan, pastinya anda mahukan perniagaan itu terus uh, memberikan manfaat yeah? kepada masyarakat, memberikan perkhidmatan dan juga memberikan orang kata apa, uh, uh, satu ruang untuk uh, para pekerja mereka yeah? dapat orang kata, membina ekonomi diri mereka juga. So tuan-tuan dan puan, so soalnya bagaimana eh, para usahawan ini yang telah membina perniagaan mereka akan terus memastikan perniagaan itu kekal lestari walaupun mengharungi cabaran-cabaran yang mendepani mereka dalam situasi dua tahun ini kita telah diuji uh, dengan cabaran COVID-19. So, uh, menariknya dalam tiga CD yang sebelum ini tuan-tuan dan puan-puan uh, kami bawakan panelis-panelis yang luar biasa hebat ya yeah, dan membawa dan mengupas topik-topik yang sangat menarik. Antara topik-topik yang menarik dikupas adalah bagaimana apa nama menstrategikan orang kata apa growth ataupun peningkatan dalam perniagaan itu satu topik yang dikupas 3 minggu lepas kemudian dibawa pula bagaimana anda boleh mendigitalkan perniagaan anda ha oh, itu dia kan maknanya topik digitalizing business dan seterusnya minggu yang baru-baru ini bagaimana anda mengglobalisasikan perniagaan anda. Dan kita bawakan pakar-pakar tersebut yang dalam segmen-segmen yang sebelum ini dah berngupas daripada perspektif mereka, kepakaran mereka dan memberikan banyak tips. Tapi minggu ini tuan-tuan dan puan-puan eh, sangat menarik kerana kita gabungkan ke semua panelis-panelis yang luar biasa hebat tadi tu dan yang mereka berkongsi dalam minggu-minggu seterusnya minggu sebelum ini dan kita bawakan semuanya sekaligus dan uh, pada minggu ini so makna minggu ini adalah minggu yang paling orang kata apa paling rancak paling menarik kerana uh, kita uh, membawa mereka semua sekali dalam satu uh, platform yang sama bagaimana uh, apa nama all the tips yang mereka kongsikan uh, kepada anda kali ini mereka gunakan dan mereka aplikasikan kepada perniagaan mereka sendiri dan bagaimana ia telah pun mengubah perniagaan mereka. So, tuan-tuan dan puan-puan, untuk izinkan saya memperkenalkan para panelis kita pada minggu ini kita ada tujuh panelis tuan-tuan dan puan tujuh panelis yang luar biasa hebat. Siapakah mereka? Saya akan jemput mereka selepas ini dan sebelum itu saya kenalkan tujuh ketujuh-tujuh mereka. Yang pertama, saya akan, kami bawakan Tuan Nick Erman. Siapakah Tuan Nick Erman? Tuan Nick Erman adalah pakar orang uh, daripada sudut perundangan. Beliau adalah commercial lawyer daripada uh, Amir Kushari dan Associates. Ha. So uh, pengalaman beliau sebelum ini membawakan kepakaran beliau daripada sudut guaman ya dari sudut perancangan you know apa nama dokumen dokumen undang-undang untuk memastikan perniagaan itu terlindung daripada sudut risikonya. Seterusnya saya kita akan bawa perkenalkan juga kepada anda iaitu tuan Anwar Sharif aka tuan Karl Kromok. Siapakah beliau? Beliau adalah seorang business consultant yang tersohor ya tuan-tuan dan puan-puan daripada Karl Consult yang membawakan perspektif daripada sudut orang apa nama kepakaran daripada sudut kepakaran business consultant ya daripada daripada sudut bagaimana membantu usahawan-usahawan semua untuk memacu perniagaan mereka mengharungi suasana cabaran COVID-19 sekarang ini. Dan kita juga akan membawakan puan Bisma Liza iaitu pakar logistik siapakah beliau pakar logistik freight and logistik ya eh? iaitu uh, daripada Beast Pro freight services berhad, uh, yang berhad uh, yang tetamu kita yang menceritakan tentang globalization of the business seterusnya kita bawa juga pakar komunikasi kita soft skill iaitu puan Zuraida Syarif daripada siapa daripada Mazura Enterprise itu dia kepakaran daripada sudut komunikasi kita bawa pula kepakaran daripada sudut sistem integrator iaitu IT. Sekarang ni kita tak boleh lari daripada keperluan IT teknologi eh. Dan siapa uh, kalau bukan Tuan Hisham Rahim yang membawa kepakaran tersebut, juga panelis kita pada minggu ini, kita juga bawa Oh, tuan-tuan dan puan-puan eh Tuan Azhari Omar. Siapa ketua Azhari Omar yang menceritakan tentang apps yang tentang keperluan apps hari ini nak memudahkan perniagaan anda. so dia adalah pakar developer apps ya daripada Unitama Solutions Sdn Berhad dan akhir sekali tuan-tuan dan puan, mana boleh kita cerita pasal bisnes kalau tak cerita pasal kewangan, kalau tak cerita pasal untung dan rugi. Maka kepakaran itu kita bawakan panelis yang bernama Afika Madros, iaitu seorang accountant daripada Hex Corporate Strategies Senyam Berhad. Oleh itu tuan-tuan dan puan, ayuh kita berikan tepukan yang gemuruh dan welcome kepada semua panelis kita pada malam ini. Mohon munculkan diri anda ke Borak Business. Yes, Assalamualaikum Tuan Nigarman, Tuan Anwar Sharif. Ya, kita ada Puan Zuraida, Azahari, ya. Afika, Hisham, Bismaliza. Waalaikumsalam warahmatullahi Masya selamat kembali. Seronok saya dapat lihat wajah-wajah yang ceria belaka. Kan, dalam siri-siri sebelum ni kita nampak adalah beberapa orang dalam topik-topik yang tertentu kan Tapi kali ini kita bawakan satu topik Ataupun satu platform yang sangat menarik Kena kita bawa tujuh orang panelis sekali Wah wow, oh. pada minggu ini, terima kasih <laughs> Ini ada gabungan. Kalau orang kata apa, uh, kalau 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 dalam uh, uh, WWF ni dia panggil uh, uh, rumble. Uh, <laughs> semua semua masuk sekali. <laughs> semua masuk sekali dalam dalam orang kata apa dalam ring kan. Ha, uh, itu dia. So yang bawa semua semua yang hebat-hebat belaka dalam ring. Kali ini kita bawa semua uh, rumble sekali dalam orang kata apa borak bisnes. <laughs> uh, analoginya lah itu kan. Semuanya yang membawa kepakaran kehebatan masing-masing. So topik hari ini ataupun malam ini sangat unik sekali kan oh tu dia para penonton yang menonton kita di pejuang pewarisan ada yang tulis tujuh wonders ah oh, kan tujuh wonders tuan Said Zain kata tujuh wonders kan kalau kat dunia ni kita ada seven wonders of the world this is seven wonders of business wah oh, tu dia seven wonders of business Kenapa tuan-tuan dan puan kalau sebut seven wonders tu bermaknanya dia adalah mempunyai satu keunikan yang luar biasa kan eh? seven wonders of the world semuanya ada kekuatan masing-masing ada dia punya dia punya apa nama keunikan masing-masing so malam ini seven wonders of Panelist kerana membawa keunikan yang tidak boleh dipisahkan dalam seorang, dalam dunia keusahawanan kalau puan Irani kata apa ramainya panelis malam ni kalau tuan Judin kata wow dan Eli puan Eli kata hebat-hebat belaka yes memang hebat so oleh itu apa pun yang kita para panelis dah kongsikan pada minggu-minggu sebelum ini sangat menarik kerana dia berkongsi kepada masyarakat tentang apa topik-topik bagaimana nak kembangkan perniagaan bagaimana nak menjigitkan perniagaan bagaimana membawa perniagaan itu ke dunia ataupun ke platform global persoalannya tuan-tuan dan perempuan, mereka berkongsi tips juga tapi bagaimana mereka mengaplikasikannya dan mereka tentunya pun mempunyai apa nama situasi COVID-19 ini memberikan impak kepada diri mereka so kita nak dengar daripada para panelis malam ini, kita mulakan dengan Tuan Nick Herman kerana anda the chosen one untuk memulihkan dan memulihkan rakan-rakan kita panelis pada malam ini Kan bagaimana sebagai <laughs> Bagaimanakah sebagai seorang peguam? Kan eh, sebagai seorang peguam yang hari ini banyaknya apa nama memberikan perkhidmatan dan eh, daripada sudut khidmat undang-undang membantu mereka mengkata me, apa mengurangkan risiko mereka kan tapi tuan Nick Elman sendiri bagaimana suasana sekarang ini COVID-19 ini cabaran COVID-19 ini telah mengubah perniagaan Tuan Nick Erman. So mungkin berikan berikan sikit apa uh, nama para penonton untuk mereka yang baru bersama kita pada malam ini memperkenalkan perniagaan Tuan Nick Erman dan juga bagaimana ia uh, apa berubah disebabkan situasi sekarang. Silakan Tuan ini Tuan Nick. Baik, terima kasih Tuan Kem. Saya sangat teruja kerana dijemput kembali ke borak bisnes dan lebih teruja kerana moderator hari ini Tuan Kem lah. Ha, yang itu paling paling itulah, lah. That made my day lah. <laughs> Baik saya seorang. Nama saya Nick Herman, saya seorang commercial lawyer. Saya, seperti mana Tuan Kamarul bagi tahu, saya membantu usahawan-usahawan menguruskan risiko. So cabaran kepada saya, uh, sebenarnya Alhamdulillah uh, dari segi business bisnesnya tidak affected sangat kerana kami uh, cepat uh, menggunakan teknologi. I mean sebelum ni pun kami dah guna tetapi saya percaya COVID-19 memaksa semua bisnes untuk guna teknologi. Jadi bila bila kami berubah menggunakan teknologi, dua benda lah. Satu internally, secara dalaman komunikasi dengan tim saya. komunikasi digital. Dan kedua adalah hubungan dengan pelanggan, dengan klien kami. Kalau sebelum ni semua nak jumpa Mama, saya lagging ke? Masih kecil lagging, tapi tak teruskan. Ah, okey. Oh, maaf. Okey. So, um, kalau sebelum ni klien insist tak jumpa face to face, tetapi kerana Covid mereka terpaksa guna teknologi, Zoom ke Teams ke. So, bila mereka guna teknologi, lebih cepat Uh, saya berjumpa klien lebih cepat, saya menyelesaikan masalah mereka dan lebih efisien masa semua semua kedua-dua pihak lah. So saya pun buat kerja lebih cepat, klien pun dapat menyelesaikan masalah mereka lebih cepat kerana dapat jumpa saya cepat. Uh, so um, itulah satu salah satu perkara yang yang saya buat lah dan dan kedua-nya uh, kerana uh, cabaran COVID ni ramai yang uh, kehilangan kerja so alternatifnya ramai yang memulakan, memulakan peniagaan so bila memulakan peniagaan itulah mereka dah salah seorang yang mereka jumpa adalah sayalah so saya banyak menasihati dan uh, uh, dan kedua adalah selain daripada mula bisnes baru mereka mula guna platform digital so saya banyak buat terms and condition untuk website uh, privacy notice lah uh. so dari segi Uh, cabaran tu alhamdulillah uh, kami dapat melaluinya dengan baiklah setakat ini. So, Tuan Nik, bila Tuan Nik katakan dapat melalui dengan baik itu bermaksud adakah ia memberikan peningkatan daripada sudut revenue kepada Tuan Nik ataupun uh, more kepada sustain the same revenue ataupun ada daripada sudut revenue itu terjejas? Uh, alhamdulillah naik sikit lah right. Uh, right. revenue Uh, right. tapi yang tu Afiqah pun tahu so pasal dia content <laughs> saya kan so uh, alhamdulillah Sebenarnya uh, sebenarnya naiklah uh, so pasal bermaksud dengan ah uh, bermakna dengan peningkatan pening, apa bagaimana covid-19 ni uh, impak ah uh, bisnes tuan Nick ialah dia memberikan orang kata apa improvement ataupun efficiency daripada sudut komunikasi dengan staff cause mungkin mungkin selama ni tuan Nick apa nama terpaksa kata bukan terpaksa atau berjumpa mereka secara fizikal tapi sekarang ni dengan adanya teknologi yang uh, tuan Nick dah adapt daripada awal daripada awal uh, apa nama covid uh, datang orang um, kata memberikan impak uh, tapi you adapt quickly into the technology menyebabkan you be able to communicate efficiently uh, dengan staff dalam masa yang sama juga uh, apa nama interacting of the dengan uh, dengan client itu uh, terpaksa berubah. Tapi I guess itu adalah satu uh, Pilihannya pilihan yang klien yang kena ubah, betul tak? And that give more opportunities for you to see more client. Dan apabila Tuan Nick cakap tadi, ramai orang mulakan perniagaan bermakna you can actually accept more business ataupun you can accept more more client lah because you know apa nama now you don't have to travel to them you can see them online is that right 20 20 ah, alright ah but Okay so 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 therefore uh, for untuk so untuk tuan Nick COVID-19 has in, have have uh, impacted positively into the business you know and technology is, is something yang uh, memainkan peranan yang utama dalam meningkatkan uh, kata apa peningkatan revenue tadi tu daripada sudut efficiency of communication wow terima kasih tuan Nick so tuan-tuan dan puan-puan oh. untuk mereka yang mendengar Uh, perkongsian daripada tuan nik tadi sila nyatakan eh poin-poin yang tuan nik mention tadi dekat ruangan komen dalam perjuang pewarisan. Eh point tadi ada dua poin utama tadi tuan-tuan eh, dan puan-puan. Tuan Nik kata tadi peningkatan daripada sudut bisnes kenapa? Eh sila nyatakan di dalam ruangan komen. So, tu terdengar daripada tuan Nik yang yang di dalam industri orang kata apa? undang-undang ya -undang, eh, dalam eh uh, kepakaran undang-undang. Kita dengar pula tetamu kita ataupun panelis kita pada malam ini yang membawa kepakaran daripada sudut daripada sudut business consultant. Now, pastinya kan ramai usahawan yang dekat luar sana memerlukan perkhidmatan beliau kerana adanya yang terkesan dan juga adanya yang mendapat peluang daripada ruang yang ada sekarang ni. So tuan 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 Anwar Sharif aka Karl Kromok bagaimana kan situasi sekarang ini ubah bisnes tuan Anwar sendiri daripada sudut business consulting ini Mungkin para penonton nak dengar daripada tuan Anwar sendiri. Okay, Assalamualaikum semua. Uh, basically, I cerita sikit. Uh, sebagai consultant, kita ada a few services yang kita bagi. Number one is uh, consultant untuk strategi dan sales dan marketing, franchise consultancy, digital transformation consultancy dan juga entrepreneurship education lah. Uh, program keusahawanan, ilmu keusahawanan. Eh. So dulu, masa COVID mula-mula dulu, so the, the, challenges for people is orang tak, tak boleh keluar kan. So therefore, one of the things yang kita kena bantu, you know, dari segi strategi. So now, banyak orang tak boleh keluar. So how do we go around it, right? Uh, tetapi, because of COVID juga, banyak uh, SME market. Sebab dulu, kita fokus kepada small and, uh, small and medium size punya company. So bila COVID melanda, some of the orang kebanyakannya sale dia menurun lah kan because of the kekangan dan sebagainya. So therefore, we ourselves sebagai consultant, kita kena tukar target market kita. Kalau dulu kita target consulting company yang kecil-kecil ni, small and medium size, now they maybe they cannot afford consultation. Therefore kita fokus kepada entrepreneurship education pula dulu. Because now they need to know what to do kan. Apa aku kena buat sekarang ni zaman COVID ni? What do I need to do? How do I get new market now? How do I reach to my customers sekarang ni? So we have to change. So kalau dulu kita buat entrepreneurship education secara fizikal dalam hotel, kita duduk dalam bilik kan kadang-kadang sampai aku sebelah malam pun ada Ya, tetapi disebabkan COVID we cannot go out tak boleh buat uh, berkumpul we have to change to online and it's purely online so bermula daripada March tahun lepas kita uh, dengan InScan uh, kita banyak buat program untuk institut kesehatan negara dan juga Pernas uh, kita kena ubah cara kita mengajar tu have to change modul semua kepada uh, online because online ni banyak challenges dia jugalah kan kita nampak muka aja tak ada fizikal uh, attention span dah tinggal sikit so we have to interject quizzes games things like that to make them alert and to to do a lot more so that dia orang dapatlah dia punya value dia kat situ kan uh, so from from perspective the way we deliver our services kita I terpaksa tukar lah <laughs> from physical to online so macam mana buat so we have to try and error the few first few times Alhamdulillah after a few classes then we get the hang of it and then we focus kat situ. So alhamdulillah yang tu yang tu it's okay. Dan dapat. So bila kita tengok dari segi kita pun ubah strategi kita, kita target company yang besar sikit pula. Why? Because dulu company besar dia tak banyak buat digital transformation. Termasuklah GLC, government agency, some banking kan. Dia ada inisiatif dia tu tapi dia punya progress is a bit slow, this slow jalan kan. So bila dia dia slow tu, so now COVID situation memaksa company-company ni adopt HR 4.0 technology ni tau. You know? Because the semua tak boleh keluar kan, they are forced to take up technology. So sekarang ni banyak kita buat digital transformation program uh, consultancy untuk company-company. Contohnya last year kita buat untuk Jabatan Kesenian dan Kebudayaan. Uh, dan juga insyaAllah Allah uh, bulan uh, bulan depan uh, untuk JPA, Jabatan Perkhidmatan Awam juga. Dan SME pun kena juga buat digitalization. So kita membantu satu uh, company ni, dia buatkan online application dia supaya orang boleh book dia punya business secara online. Alhamdulillah semua tu berjalan secara lancar sekarang. Menarik, menarik. Ya, menarik eh Tuan Anwar. Tuan Anwar mention tentang your business, how you have to change because of situasi, situasi COVID sekarang ni. Hmm. Di mana you yourself have to change the market strategy lah. Kalau dulu yeah. jumpa orang macam ni sekarang kena jumpa orang macam ni pula then you have to change the way you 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 deliver your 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 consultancy yeah. uh, then more kepada educating now ada hmm. uh, itu yang pertama maknanya you have to think differently you have to understand how they learn you know and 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 that give an opportunity for you um to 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 uh, to create a module yang secara online sekarang. Itu itu yang pertama dia hmm. tengok tadi. Yang kedua pula hmm. you know uh, big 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 shot sebelum ni yang tak kisah sangat pasal dia digital transformation all the sudden they have to make that shift. Kan? Yeah. So so, yeah. so so if if you can if you can reflect back eh uh, Tuan Anwar tengok balik business tadi tu. You know, uh, overall how does covid impacted your business. Now obviously it changed you know the way you do yeah. things but Do you see it is uh, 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 something yang uh, uh, hurtful for you or do you see it as an opportunity for you to jump to another level Kita punya revenue nearly double last year there you go wow ah right. you know you know so because kita kena buat lah kalau kita tunggu until covid nak nak hilang sampai bila tak hilang kan <laughs> ataupun lambatlah nak hilang benda tu so we have to take action then then So that's why the the first thing yang kita selalu tengok ialah okay look at the situation now look at the problem that people has people encountered and how can we find a solution to this kind of problem whatever the problem is. So sebagai business consultant, kita kerjari kita memang macam lah, how to solve people's problem. That's why people pay consultant to help them solve their problem kan. Hmm. <laughs> uh, I, think, kita... I, think, I think I think this is a I mean this is an awesome sharing. Jom eh? kalau anda menonton pada malam ini. You know, I mean like Kalau nak tanyalah uh, Kau kata apa Business coach kan Business coach yang uh, Mana yang you nak tanya Dan you nak rujuk You kena rujuk orang yang betul-betul praktikal lah Dan inilah hmm. consultant yang walk the talk Maknanya dia mengajar orang lain Tadi dalam hmm. masa yang sama sendiri pun Business dia sendiri pun Is double You know like You know orang kata apa meng, uh, uh, Dia mengaplikasikan uh, Apa yang dia ajar tadi tu Dan business dia sendiri pun Increase in revenue So this is the hmm. person that you should refer to Tuan-tuan eh? dan puan-puan Tuan Ana Syarif and double the revenue looking at the opportunities yang ada dengan cabaran ini and seize the opportunity. Alright. Seronok so, dah kita dah dapat dua dah. Dua orang yang mendapat positive impact daripada uh, daripada cabaran Covid ini dan increase their revenue. So kita nak dengar daripada panelis kita yang ketiga pula. Dan iaitu Puan Bas Abisma Liza yang kepakaran beliau adalah daripada logistik. Nah menariknya adakah logistik ini semakin meningkat ataupun semakin merudum sewaktu cabaran Covid-19 ini dan bagaimana puan Bismaliza mengambil opportunity atau melihat daripada perspektif mana pula kita nak dengar daripada puan Bismaliza dipersilakan Kak Bis Atau oh, terlebih lebih merse dengan panggilan Kak Bis okay. Assalamualaikum ah seperti mana yang Cam dah beritahu nama Kak Bis adalah Bismaliza Baharum Uh, merupakan uh, founder syarikat forwarding yang berlesen uh, shipping dan uh, berlesen custom sejak 2005 dengan 100% pegangan Bumi Putra. Uh, pada musim seperti uh, yang Ken tanya tu, pada mula PKP, ingat semua rasa ingat tak lama. Ingat kita tak tak ada apa-apa yang akan efek kita. Sebab mula-mula tu, uh, sebagai forwarding, shipment pun nak masuk macam biasa. Uh, still Uh, Okey lah lagi Tapi Bila pertengahan Era covid tu Dah banyak dah Customer dah bunga And then shipping pun uh, Apa Freight yang Yang kita dapat Untuk kita nak bagi Kepada customer kita pun Meningkat uh, Dan uh, Tahu je lah Kalau meningkat Sana sini lah Ah uh, Lepas tu Shipment pun Semakin lama Semakin kurang Memang uh, Logistik Sangat uh, Nilah Memang efek sangatlah. Tapi ah uh, jadi uh, bila satu lagi space dari segi space space memang very tight kena booking awal jadi kita kalau ada shipment yang seperti macam mas macam benda-benda yang uh, penting kita kita akan advise customer untuk booking awal ah uh, cuma uh, kena, lagi satu macam barang-barang commodity pun seperti uh, sebab uh, syarikat kabis banyak mengendalikan shipment kemasukan gula Ha, lepas tu minyak sawit pun untuk ekspor pun harga pun melambung. Jadi kita pun dari pelbagai sektor kita tunggu dan lihat. Mudah-mudahan semua beransur, beransur pulih. Tapi Alhamdulillah eh, sebagai seorang forwarder dalam masa kita ni kita ada satu jaringan supply chain yang besar di mana Bispro juga adalah ahli forwarder antarabangsa yang di bawah uh, grup uh, GIN dan uh, BNI. Di mana kami di seluruh dunia kita ada ahli dan kita boleh berkomunikasi. dan di sini juga antak kebanyakan forwarder ramai yang adalah trading. Jadi dari segi itu jadi kat bis pun, syarikat bis pro juga mendapat eksklusif partnership daripada India. Jadi kita pun kita dah dah tahu itu dah kurang dan kita pun bergerak juga seiring uh, sebagai forwarder kita juga buat trading. Di mana kita ada kalau ada keperluan ada order kita akan masuk uh, bawang, gemparatus, uh, and then uh, gula especially kalau pada yang uh, ada AP dan permit lah. Uh, tepung, beras, uh, buah-buahan, uh, semua kita buat. Jadi yang pasti barang-barang uh, yang kita bawa masuk adalah berkualiti. Kenapa? Sebab forwarding adalah orang direct daripada kilang terus ke pengguna. Di mana kualiti barang-barang kita dapat daripada ladang sendiri dan terus kepada uh, bila order masuk kita terus kepada pengguna. Lagi satu uh, selain daripada trading tu, uh, sebagai ni bisnes makanan lah sebab kenapa uh, import export dah kurang. Jadi BISPRO pun kita ada satu walaupun orang kata forwarding adalah syarikat besar. Orang kata syarikat international tapi bila bila dah dalam musim COVID ni kita masuk juga ke satu bisnes makanan kerana bisnes makanan ni memang tak akan terjejas lah walaupun untungnya taklah sebanyak forwarding tapi dengan Kak Bis dengan bangganya lah bukan apa sebab mostly daripada kita bila kita bagi makan sahabat-sahabat uh, dan pada yang mana yang telah membeli uh, Kak Bis ada produce tepung goreng uh, tepung goreng rangup. Di mana tepung goreng rangup Kak Bis tu memang uh, mendap kebanyakan kita supply kepada sahabat-sahabat uh, yang berniaga. Sebab kita ma ba masa banyak habis dengan forwarding, marketing pun kita tak, da tak dapat nak, nak nak buat. Jadi tapi masa Covid ni lah kita buat online dengan ada digital apa semua-semua tu. kita buat perkenalkan produk kita. Di samping tu kita ada frozen pisang goreng, frozen cendawan goreng dan macam-macam. Rasa-rasa kebanyakan yang mana dah rasa insya-Allah akan terus order online sebab kita pun dah start masuk ke Shopee apa semua. Insya-Allah a rasa-rasanya kalau cempedak frozen a Daripada musim kita buat frozen banyak mana pun Bila habis musim, belum bertemu musim dah habis ha, Jadi permintaan banyak Cuma itulah kekangan masa Lagi satu kita pun tak serius Cuma sekarang ni masa covid ni kita cuba serius sikit lah Ke arah uh, ni lah uh, Ni produk makanan menarik, Itu je menarik. rasanya Menarik perkongsian daripada Puan Bismaliza eh. Kalau kita dengar daripada dua panelis yang awal tadi tu, memang you know, maka uh, peluang COVID tadi tu menyebabkan mereka semakin fokus dalam perniagaan mereka. And dan apa yang mereka buat ialah mereka uh, men mencipta orang kata apa? proses. And uh, mencipta orang kata apa? mengaplikasikan teknologi untuk mengenhaskan lagi existing business mereka kerana ada keperluan daripada sudut apa pen, nama uh, training ada keperluan daripada sudut new business kan tetapi kalau kita tengok daripada Bismaliza tadi tu apa yang berlaku ialah situasi yang sebaliknya eh kerana line business tersebut terjejas kalau selama ni apa yang beliau buat ialah dia daripada orang A eh, nak pergi nak hantar kepada orang B dia jadi orang tengah dia dia, dia yang menjadi orang kata apa trans, transporter dia uh, ataupun logistik dia tapi kali ini kan uh, maka uh, situasi itu orang kata ataupun trafik itu semakin shrinking. So, tapi apa yang saya dengar daripada Kak, Kak Bis tadi tu Kak Bis melihat me, uh, melihat itu adalah sebagai satu peluang untuk Kak uh, Bis Maliza uh, melihat uh, apakah uh, kaedah lain untuk menjana pendapatan daripada uh, penetwork network dekat bis sendiri. So, itu yang saya dengar tadi Kak Bis melihat yang you are creating another revenue uh, in, ataupun model daripada network kat B tadi tu daripada trading tadi tu maknanya supplier supplier tadi network network kat B tadi tadi akan uh, akan bis gunakan untuk uh, sampaikan terus kepada pengguna daripada supplier tadi tu rather than orang A ke orang B and then you create you know you punya orang C pula Maknanya because you have your own network and you know who are they are So all of a sudden dia dah create satu lagi business model yang baru dan downstream product pula menjadi apa supplier tepung apa dia panggil tepung rangup pula eh tepung rangup pula. Rangup. So ya ha, yeah. yeah. so memandangkan sekarang rangup. ni all of a sudden your business diversified sideways lah kan. Eh kurang the revenue kat sini and then you create another revenue. Persoalannya sekarang ni kat kat bis Does COVID sekarang ini and the new transformation ataupun new line of business tadi itu adalah sebagai temporary measures ataupun is another opportunity for you to create another line of revenue apabila the market starting to recover balik nanti okey jadi kak bis lah kita kita tak tinggal apa yang yang utama sebab forwarding sebab rasanya forwarding lesson custom tak semua orang ada hmm tapi dari segi bisnes makanan ramai yang buat cuma satu je mungkin Resepi apa yang Kadbiz dapat, produk Kadbiz tak sama dengan yang di luar. Jadi apa yang Kadbiz fikis kan kita cuba nak perluaskan lagi. Mungkin ramai dekat luar sana tak ada pekerjaan, mungkin nak berniaga. Jadi kita boleh jadi sebagai supply. Sebab macam contoh Kadbiz, kalau kita nak nak import kita buat tepung, kita nak import direct daripada India dengan tepung berkualiti everything. Sebenarnya hmm. boleh. Ah, uh, sebab kita hmm. akan mengurangkan kos yang kita boleh supply kepada peniaga-peniaga yang nak berniaga kat luar sana. Wow. Sebab ah uh, seperti kita pun ada ha, uh, peniaga yang nak jual, dia beli cempedak banyak, cempedak masak. Apa yang Kak Abis buat, uh, Kak Abis pergi, Kak Abis nak beli cempedak. Tapi Kak Abis penal kan? Okey, Kak Abis bagi tepung, cuba. And then dia kata goreng tak jadi. Okey, Kak Abis turun, turun padang, ajar macam mana sebenarnya teknik goreng. Sebab tak semua orang, walaupun goreng tu mudah. Tapi tak semua orang goreng tu jadi. Jadi bila kita dah tunjukkan cara oh macam ni. Oh jadi confident. Ah dan ah jadi cempedak dia di samping dia jual mentah, dia jual goreng. Hmm. Ah uh, jadi kat bisnes dia supplykan tepung dan pastikan ah uh, apa kekurangan kita pergi kita tengok apa yang dia ah uh, terleka sikit ah uh, benda dia tak boleh buat untuk kualiti sebab bila kita goreng, sebenarnya kualiti gorengan kita tu yang penting. Ini yang Supaya rasa sedap. Kat... Ini yang dipanggil peluang dalam ruang. Kan? Maknanya ha, dalam ruang ya. dalam ruang ruang yang berlaku sekarang ini bagaimana Kak Bis melihat peluang itu dalam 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 cabaran satu satu sektor ataupun satu satu existing business you create another peluang pula kan daripada network yang Kak Bis ada. Ha, ini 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 adalah daripada sudut pandang seorang usahawan eh? ada usahawan yang akan melihat daripada sudut you know abillah you know dia dah jadi uh, mental block dah kan dan terus tutup kedai tapi kap bis melihat daripada sudut dengan cabaran tersebut apa ruang yang saya ada untuk membuka ruang pintu yang lain pula kan itu menarik eh menarik eh tuan-tuan dan puan-puan kalau anda rasa perkongsian daripada panelis kita sangat menarik tulis kat ruangan komen kan eh? sangat menarik eh awesome sangat Eh, kita dah ada dengar daripada tiga perspektif, kan? Eh, para panelis kita pada malam ini dari perspektif uh, seorang peguam, seorang business coach dan seorang uh, uh, pakar logistik. Okey, kita dah dengar pula dalam ketiga-tiga ini pastinya, kan? Eh, pastinya dalam situasi sekarang ini eh, apa yang paling penting ialah komunikasi. Eh, komunikasi di antara supplier, komunikasi di antara klien kita, komunikasi di antara prospek-prospek uh, kita. So, kita ada pakar komunikasi dan bagaimana kita lihat pakar komunikasi ini punya apa apa situasi COVID-19 mengubah perniagaan beliau. Silakan Puan Zuraida Sharif iaitu daripada Mazuna Enterprise. Kita nak dengar pula perspektif Puan Zuraida pakar komunikasi kita. Assalamualaikum dan selamat malam semua ya. perubahan dalam cara hidup kita bukan lagi satu pilihan yang kepada kita. Uh, kalau sebelum ini bekerja di rumah dianggap Sesuatu yang masih luar luar biasa Tidak biasa dalam kalangan pekerja Tapi sepanjang pelaksanaan PKP Dan juga PKP bersyarat ni Kita dipaksa bekerja dari rumah Betul kan? All of us are working betul. from betul. home kan? Betul, jadi, betul betul Jadi saya sebagai sebagai trader Saya tak bolehlah nak kata saya nak mengajar face to face Jadi saya sebagai trainer pun Hendaklah beralih arah juga dan uh, kena bertahan dalam budaya baru iaitu mengajar secara online So mengajar ni adalah uh, online online training Jadi uh, kita tanamkan bisnes baru kerana face to face Tidak dibenarkan buat masa ini dan di masa akan datang Jadi uh, what, uh, apa yang saya buat adalah saya kena reskill dan upskill Diri saya, uh, diri saya dulu uh, dan juga Uh, apa ni uh, In order to mem Boleh membuat latihan secara online Jadi persen homo saya kena Sediakan ruang untuk membuat home office Tempat latihan kita Kena gunakan teknologi uh, Macam Nick dan juga uh, Nick, uh, Carl tadi kata Kita kena gunakan teknologi Yang sedia ada seperti Zoom uh, MST, Google Meet Apa semualah Kandungan on mengajar online Adakah berbeza. kita tak boleh pakai the same uh, program yang kita buat masa uh, mengajar face to face dan juga uh, dengan online training. Because kalau you buat, you won't will not get orang punya attention. Yeah. Jadi kita kena lebih interaktif dan kita kena berkesan. Kena, kena kesan tu kita kena because dia not dia not improve. Jadi kita tak boleh nak apa ni. Jadi kita kena always Uh, boleh buat uh, quizzes, boleh buat macam, uh, macam game, dan semua, semua. Yeah? Uh, Jadi uh, selalunya saya sebelum saya start training Saya tetapkan ground rules iaitu video must be on yeah? uh, Dan kalau you unmute yourself Then kalau you nak bercakap You boleh tunjuk reaction apa semua Jadi these are the things yang uh, kita kata sini Komunikasi adalah penting Ya, komunikasi ada penting. Bila nak bertanya, kita, kita nak benda ni jadi one way traffic. Jangan shock sendiri dia nak mengajar, and expect the people to faham kita. Ya. Kita libatkan orang secara aktif, ya. dan uh, participant uh, kita kita bring them into the picture, bring them supaya kita boleh uh, tingkatkan interaksi dengan dengan mereka. So Iti what does saya that mean, What does that mean to your business at this moment? you know it means that you have to reskill and you have to apa apa upskill uh, up up kan uh, yes. so the the um um does, does it means that because of that Kak Zuraidah punya business is able to be sustained ataupun able to be uh, orang kata uh, double double yeah in terms of revenue what, what happened to your business uh, at this moment uh, tak adalah double because most yes. of the client macam client-client besar tu masih juga kita, oh boleh tak kita tunggu face-to-face. Tunggu, uh, -face? They, they still want face-to-face. -face. Tapi saya uh, cuba uh, dengan mereka, face-to-face -face is not an option now. Uh, so ada you nak buat training ataupun tak. Jadi uh, kebanyakan syarikat-syarikat uh, uh, dah pun mengetahui dan dia uh, rasa betul this is the time that dia boleh juga Uh, melabur pada pekerja mereka investment in training. Uh, mereka right. mereka juga uh, banyak inisiatif latihan dan pengalaman untuk staf-staf mereka. Jadi dia gunakan masa ni juga untuk melabur dan uh, apa lagi yang you nak faham lagi apa lagi yang you nak training apa yang you nak lagi. Uh, jadi this is where kita capitalize on the requirement on one apa yang uh, client kita nak Right right so mm. basically with with the opportunity uh, with apa nama situasi sekarang ni is about reskilling is about upskilling yourself but at the, the same time as well is opportunity to create new module because you it's... need to un, you need to customize to the needs of mm. the business owner sekarang because this situasi dia dah berubah you know mm. dan apa nama keperluan staff dia pula berubah eh kerana skill-skill tadi tu it means that mm. now your business has Will have more modules Maknanya yeah. you have more wide range of Products lah you know and Covering uh, more wide range of customers Now because of COVID-19 is that fair to say that Kita tak buat macam Like dulu-dulu kalau 2-3 days tu Memang biasa yeah lah tapi sekarang Ni kalau kita nak duduk satu hari Duduk menghadap uh, notebook ni uh, hmm. Ramai orang Reluctant jadi uh, macam right. HRDL pun ada ada buat recommendation setengah hari setengah hari. So yes, I do yes. uh, saya saya buat tu juga pada pada my client. Kita buat so, yang satu hari so, tu jadi setengah hari setengah hari. So you repackaging balik training training ah, tadi menyebabkan yeah. now is becoming more sellable. And and ah, that's that's yes. the opportunity that you have during COVID-19. Hmm. Oh awesome. So maknanya yeah, now you have tapi, more range Sorry. Tapi saya kena juga bersedia sebab teknologi ni kadang-kadang ada juga yang Uh, take us for for Apa ni uh, Kita kena juga Prepare for some Technical issue Yang berlaku lah Contohnya Yes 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 Tiba-tiba you get thrown out lah tiba, -tiba. Yes yes uh, so, yes So kita kena ada uh, Macam uh, Cara macam mana Nak overcome Benda tu Betul. Dan itulah memang soalan yang sangat sangat tepat sekali untuk panelis kita yang seterusnya Tuan Hisham Rahim. Kenapa sebab Tuan Hisham Rahim is the right person to ask because he is the he is the one, he is the one that related to technology kerana dia lah mm -hmm. orang kata apa? system integrator. So, Tuan Hisham, what happened to the business? How does it change your business dengan situasi sekarang ni? Kalau semua orang duduk daripada tadi daripada awal ni, Tuan Nick kepada kepada tuan Anwar kepada puan Zuraidah tadi tu dok cerita pasal teknologi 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 is that is that a bonus to you or is it is it all of a sudden you have to repackage your product pula you? all of a sudden they have different requirement pula in terms of technology tuan Hisham ceritakan you know how does it impact you okey terima kasih Cam yang betul lah memang lah. Uh, semua cerita pasal digital kan memang ha. benda tu adalah uh, apa yang kami buatlah selama ni uh, sebagai contoh kan Uh, macam tadi semua cerita um, komunikasi dengan uh, staff semua dah uh, pergi online dan juga komunikasi dengan uh, um, apa nama, kita punya klien pun, uh, banyak uh, video conferencing apa semua. Sebenarnya dalam kita sendiri, dalam company, memang kita dah lama praktis benda tu Dan ada juga kadang-kadang kita nak buat uh, meeting apa semua dengan klien pun benda yang sama daripada dulu lagi. Cuma kadang-kadang macam um, Puan Zuraida cakap tadi lah, ada yang nak face-to-face lagi okay, kan, tapi dengan berlakunya Covid ni, jadi semua dah terpaksa ataupun dipaksa kena online kan, dan betul, terpaksa betul. Di transform uh, dia punya business kepada bentuk digital, jadi uh, kalau dari segi macam Tuan Cam tanya tadi, uh, adakah bagus untuk kita, memang of course sangat bagus, so, kita boleh jual banyak produk kan, uh, yes. digital produk. Yes. Okay. Yes. Um, jadi benda tu memang sangat-sangat bagus lah. Okay. Saya cerita sikit apa yang yang berlaku dekat uh, syarikat kita. Jadi uh, kita terus praktis macam yang sebelum ni tapi lebih kerap kita nak buat uh, meeting ataupun remote working sebenarnya sebelum ni pun memang dah lama dah kita buat remote working. Uh, contohnya bila kita nak interact dengan uh, nak interact ataupun kita nak service ataupun support customer cara paling cepat yang kita kita support sebenarnya instead of kita travel pergi ke tempat tu kita buat remote support yang tu paling cepat, instantly dia boleh dapat. Uh, so kita continue lagi uh, buat yang tu dan uh, customer akan dapat uh, yang terbaik lah. Tapi uh, macam Business kita sebelum ni kebanyakannya kita masuk tender ataupun sebuah harga kan. Um, so chances untuk dapat tu mungkin kurang. Uh, jadi dengan adanya um, situasi pandemik sekarang ni uh, kami juga, uh, tuan paket juga terpanggil ataupun um, terpaksa juga untuk mencari um, business business model yang lain untuk kita sustain. So secara satunya adalah uh, kita cuba cari beberapa produk ataupun servis yang kita boleh buat secara uh, as a service. Eh. Maksudnya uh, orang boleh subscribe saja. Subscribe maksudnya anything lah. Dia nak subscribe hardware ke ataupun dia nak subscribe services yang online services jadi lagi mudah. Jadi kita boleh tunjukkan dia demo terus pakai. So itu antara salah satu uh, produk ataupun servis yang kita buat lah. And then sebelum ni pun sebenarnya uh, kita juga banyak buat dengan um, education sector. Cuma tak banyak lah. So um, macam produk-produk, um, uh, macam sekarang ni sekolah-sekolah kan banyak buat online kelas kan. Jadi solution uh, sistem-sistem tu sebenarnya kita dah dah propose banyak kali lah dan sebelum ni memang banyak dah pun kita kita buat tapi tak, tak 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 lekat orang masih skeptikal lagi benda tu. Kan? Jadi bila berlakunya benda ni, um, keperluan untuk um, uh, digitalizing education, experience on education punya tu sangat-sangat perlu. Jadi uh, kita dah tinggalkan lama dah benda tu. Jadi dengan secara, dengan sekarang ni, uh, keperluan um, requirement tu banyak. Jadi kita kita boleh terus propose the the solution lah. Tunjuk apa yang hmm. yang ada. So salah satunya macam um, Uh, macam sekolah-sekolah kemasaan pakai kan uh, hmm. Google Classroom, Google Meet uh, untuk online class kan. Jadi solution solution tu kita boleh provide lah dan kebanyakannya okey bila kita cakap pasal syarikat kita sendiri macam mana kita transform of course uh, begitu juga dengan ah uh, business-business lain macam sekolah-sekolah sekolah sekolah swasta, dia orang juga buat business kan. Maksudnya business mereka adalah dalam segi uh, memberi perkhidmatan education. ah uh, dan um klien mereka adalah uh, parents ataupun pelajar ataupun seri kalau mereka tak transform ke arah digital jadi mereka mungkin kehilangan pelanggan-pelanggan uh, mereka dengan student pelanggan eh, dengan student kan jadi mereka patutnya patutnya uh, transform menggunakan platform-platform -platform yang ada so, so tuan Hisham boleh tak saya rumuskan yang apa yang berlaku kepada tuan Hisham sebenarnya and your business is about is about apa nama unboxing balik You know, your old ideas Yang selama ni You don't, you don't sold, uh, sell the ideas But uh, but the user are not ready yet oh, Betul, And, orang tak uh, nampak betul. Because you don't kan yeah. Inilah yang sustainable business ni Yang you nak jual produk ni Ataupun you nak educate the people But people don't see that uh, The urgency of using it So apa yang berlaku ialah yang you dok cerita i remember you know tuan Hisham dok cerita pasal all this platform that that was about 15 years ago because i one of the earliest user tetapi tak ramai yang nampak kepentingannya and you shelf that idea now because of covid 19 is an it's like you open balik kotak lama tadi tu and kiv case yang lama tadi tu and you resell balik because the because the product is now ready uh, is okay. is wanted and ah so that's exactly. what happened to you exactly which means you know i mean now apa nama all all the preparation yang ada dulu tu is, is apa nama is peluang untuk reap the the apa nama the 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 benefits lah yang sekarang ni. Alright, terbaik. Okay, kalau begitu tuan Syam bermaksud you know I mean with all the systems that in place now is everything has to be at their fingertips which membawa kepada kita punya tamu malam ni ialah tuan Azhari because bila tepuk sebut pasal apps it is all about you at your fingertips betul tak tuan azari so does ya, that betul, translate betul. into your business <laughs> you know how does that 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 needs of everything on your fingertips kat hujung jari tu impacted your business ataupun you have to change your business maybe uh, tuan azari boleh konsisten Okay, terima kasih Cik Kam. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya Azhari Bu Omar uh, daripada Unit Utama Solution. Uh, kami berpengalaman lebih kurang dalam 16 tahun dah dalam dalam uh, aplikasi uh, pembangunan, pembangunan aplikasi sistem lah sama ada dalam pelbagai bisnes proses sama ada daripada manufacturing hingga lah ke bahagian logistik dan juga bahagian insurans dan sebagainya so any kind of business process kita boleh transform ke dalam bentuk digital okey kembali kepada persoalan yang uh, uh Kam dari tanya kan dan saya rasa banyak panel-panelis daripada panelis yang pertama Cik Nick, Cik Anwar, Puan Zuraida dan apa Cik Isha, Puan apa Kak Bis semua sekali dah terangkan sebenarnya banyak berlaku change management. Kita kata kat sini ialah change management berlaku. daripada bisnes yang tradisional ataupun kita kata manual kepada bisnes pendigitalan. Cuma dari segi pengalaman kami sebagai satu syarikat yang agak lama di dalam dalam bidang IT industri dulu kami hanya fokus kepada tender-tender kerajaan yang kita fokus banyak pada tender-tender besar. Of course dari segi secara keseluruhannya saya boleh katakan dia akan memang ada impact. Impact kepada bisnes yang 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 syarikat kami buat nilah memang akan, memang ada impact. Tapi saya berfikiran macam inilah macam mana guru saya pernah pesan. Dia kata apa yang kita fikir, apa yang kita cakap, apa yang kita buat itu adalah doa. Jadi dalam bila kita menghadapi Covid ni kita kena sangat berfikiran positif. Jadi apa yang kami buat ialah walaupun kita nampak bahawa ada trending uh, projek-projek keadaan ni semakin uh, menurun. Dia bukan semakin menurun lah. Orang putih kata the cake becomes smaller kan. Eh. So jadi everyone, the big guy or small guy uh, attacking the same piece. <laughs> so kadang-kadang payah nak dapat lah kan. So apa yang kita buat ialah so kita fokus balik kepada SME lah macam uh, macam panel-panelis kata tadi sebab semua orang bila, bila berlaku COVID semua orang jadi panik. Especially orang yang tak pernah buat online. So, dia mencari uh, peluang untuk buat online macam online. Jadi, bila dia berubah uh, membuat online secara tak langsung, dia juga akan merubah bisnes proses, proses dia kepada pendigitalan ataupun uh, orang kata apa, lebih automated. Uh, contohnya lah, dia jual dulu tak pernah jual produk secara online. Now, dia jual produk secara online. Bila dia jual cara produk online, dia dah berfikir, dulu stok aku ni aku kira pakai tangan je. Pakai kira satu, dua, tiga, empat, lepas tu tulis buku. Why not? Aku, uh, apa nama, masukkan stok aku ni ke dalam bentuk yang lebih sistematik. Sebab apa? Mungkin dulu dia mungkin tak ada masalah, mungkin dia happy, mungkin bisnes dia bagus secara apa offline kan. Now dia buat online dan secara tak langsung juga dia berfikir untuk uh, mendigitalkan bisnes proses dia. Maka di sinilah peranan kami. Di sinilah saya melihat bahawa banyak peluang-peluang yang yang kami dapat di sini. Cuma beza dia ialah bila kita pergi kepada SME ini, bisnes kita taklah besar-besar berbanding yang kerajaan kan. Kerajaan sekali kalau kita dapat hit 400,000, 300 ribu, ah, 2 juta, 3 juta, 4 juta kan, banyak, besar. So orang kata dapat 3-4 projek pun dah, dah relax lah. <laughs> Tapi bila kita datang kepada SME ni, dia, kita kita tak boleh besar-besar sebab SME ni tak banyak sangat, apa nama, uh, bisnes dia tak besar. Mungkin lah 10 ribu ada, yang 7 ribu ada, yang 4 ribu kan. Semua kita tapau sekali lah, kita kata lah. Kita, kita ambil je, lah. dalam kata apps kan memang kita ambil jugalah. Dan, Cuma bangkunya SME ni dia lebih mudah dan sebab kita tak perlu melalui tender dan kita lebih orang kata apa, Uh, lebih friendly mudah nak dapat cuma kita kena banyak connect, connect apa connection and so on lah so ini cabaran kita tok so, right right apa yang berlaku apa yang beri kesan covid ni pada kami pada syarikat kami ialah kami membina satu kategori baru dulu kami tak fokus pada SME ni sebab sibuk dengan uh, orang kata apa tender kerajaan ni kan mungkin ada cuba buat tapi uh, mungkin sebab kecil sangat tak fokus So now, we are focusing on the SME We develop, we focus, really focus On the SME, bukan kita, kita tinggalkan terus Tender-tender client yang masih lagi buat Tapi kita beri fokus pada SME Dan kita keluarkan banyak-banyak uh, Produk-produk baru, custom development Untuk aplikasi-aplikasi SME, sebab sekarang ni SME semua nak yang, apa, automatic, nak apa uh, Whatsapp blaster lah, Whatsapp pun Nak apa-apa, yes, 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 yes yes okay? Whatsapp pun dah cepat, lepas tu inventory yes. Mau klik-klik je, lepas tu keluar terus Print out every build, terus post yes, apa semua yes, Apa, yes, apa yes, dia benda yes. tu yang Benda-benda tu yang sedang merancak lah sekarang ni lah Kita tengok kan Dan benda-benda ni yang kami Yang kami bangunkan Kan uh, Walaupun ada yang Ada yang custom made Ada yang memang dah ready made uh, Itu terpulang kepada Apa nama uh, Pilihan pengguna masing-masing lah Sebab right. Tak semua business process sama Kadang-kadang contohnya macam Ha uh, Tuan Kuazadi fahamkan Buat satu proses Apa pewarisan kan Mungkin proses yes. Tuan Uqam Dengan proses Orang lain yang buat pewarisan Ada sedikit perbezaan Dari segi bisnes proses kan Betul Jadi mungkin tak boleh Menggunakan sistem yang sama Maka kat sini tak. lah Kita perlukan customization Kan Correct ha, Itulah yang orang kata apa memerlukan khidmat kami Dekat Sidan Dia sangat memberi Impact Covid ni memberi impact uh, Dari segi yes. orang kata apa lah peluang untuk kita buka kereta yeah. baru dalam bisnes kita lah insyaallah kalau kita so, lihat dia secara positif so so more business smaller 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 size uh, has to increase efficiency in order yes. to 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 increase revenue so you need something that can increase the efficiency itu the yeah. web development tadi tu terima kasih tuan azhari so bila yeah. sebut pasal increase the efficiency bottom line kembali kepada duit <laughs> so sebelum saya pergi kepada orang duit ni, saya nak post soalan kepada semua panelis malam ini. Sementara saya apa nama akan apa nama apa nama tanya Cik Afiqah, yang lain boleh berfikir. What would be the one word to describe ya U ubah bisnes tadi? What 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 would be the one word that you can describe to your business? Okay? So I want to hear saya nak dengar daripada para panelis satu ayat yang anda pilih Uh, untuk memberikan gambaran impak kepada bisnes anda. Apakah ayat tersebut? Alright. So <laughs> dah kasih soalan bocor dah. <laughs> so Cik Afika, kan? Now. Ah, uh, how does it impact you as a money person? Kan? Okay. Is it is it left pocket to right pocket? Uh, is it the same uh, usual ataupun dia semakin meningkat atau semakin merudum? How is it? Maybe you can share okay. the impact to your business. Okay, terima kasih tuan a uh, camp saya pergi secara cepat sajalah secara overall saya boleh katakan alhamdulillah a uh, saya boleh katakan meningkat sebenarnya saya expecting sepatutnya menurun tetapi oh. saya boleh bersyukur sangat benda itu bertambah bertambah dengan keadaan bertambah sama rezeki juga dapat diberikan kepada staf-staf yang lain sebenarnya ada tiga perkara lah kalau saya nampak rahmat dekat sini ada tiga perkara secara ringkas ni saya boleh cakap pertama aset dan bisnes saya ialah accounting firm iaitu melibatkan servis manusia aset manusia aset daripada company saya ialah manusia tapi dekat sini ada bila berlaku COVID, ada banyak perkara redundant daripada kerajaan yang menyebabkan uh, Kalau selama ni staff saya buat saat, satu kali ganda, melibatkan double ataupun triple Usaha diperlukan dalam masa yang singkat Kerajaan shorten dia punya ni kan Jadi melibatkan situ, kita kadang sebagai business owner, kita ada pilihan untuk bersikap kejam ataupun tidak Bersikap kejam itu macam mana kita akan beri alasan uh, Nak buat macam mana dah COVID, you kena bergerak cara sama, perlu ditekan lah tapi saya memikirkan secara jangka masa panjang, stres tu sebenarnya akan lagi menyebabkan aset saya, pekerja saya, lagi performance lagi turun, hasil kerja lebih teruk. Jadi apa yang saya buat kurangkan bebanan ialah saya perlu pertambahan kos, pertambahan pekerja. Tapi sebenarnya itu adalah rahmat pada saya. Sebabnya bila kita tengok COVID ni, lambakan pekerja yang berkualiti tu ada. Jadi saya punya nampak rahmat dekat situ untuk tambah selama ni saya nak cari yang kualiti tu, pekerja sedia ada, saya nak jadikan sampai kualiti sekarang, saya kena polish lama. Tapi ini dia mudah diserap itu pertama. Yang kedua hmm. sistem. Saya mampu develop sistem yang lebih baik bila saya lama ni ada SOP. Tapi bila saya perhalusi lebih dalam untuk mengurangkan tekanan kerja double triple kena buat dalam masa singkat ni, apa saya buat ialah saya kena tengok SOP, rupanya baru saya tahu sebenarnya dah cantik SOP sama ni. Rupanya ada perkara yang boleh disingkatkan menjadi satu contohnya. Hmm. Salah satu satunya ialah juga saya redikan selama ni kalau pekerja saya yang perlu keluar untuk advice. Firma saya ialah focusing advice keluar. 90% pelanggan saya bukan dekat Kajang, bukan dekat area office, di bahagian luar. Melibatkan mereka perlu travel keluar advice. Jadi dekat situ apa saya buatlah saya mampu alhamdulillah ada ada satu departmen sendiri yang bahagian pemfokusan bahagian serahan dokumen dan sebagainya dekat situ melibatkan mengurangkan tekanan pekerja operasi di dalam. Mereka boleh perform lebih better tak penat dan sebagainya. Ketiga ialah yang terakhir ialah seperti tuan Hisham cakap tadi dan tuan Kim cakap tadi sell the idea. Selama ni kita nak sell the idea focusing kita ialah financial uh, financial firm yang focusing on bukan accounting firm cliche accounting firm lah yang recording semata. Kita sebenarnya Fokus saya ialah uh, Penasihat kewangan syarikat Strategi Tapi kita nak sell the idea Tetapi Selama ni klien tak nampak Apa kepentingan Bila covid baru nampak Eh Saya nak valuation lah Eh saya nak merge Nak gabung dan sebagainya Eh masalah Sekarang ni barulah Mereka bertanya pada saya Dan mereka baru nampak Bahawa oh rupanya Afrika boleh buat. So benda tu Itu pada saya juga lah rahmat so, Secara Completionnya hmm. Saya bersyukur Di sebalik kesempitan Sebenarnya ada peluang Anda kata kita yeah. Cari sebenarnya So nama so so dalam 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 perkongsian uh, Cik Afiqah ni dia dah bagi satu perkataan yang merumuskan <laughs> bagaimana Covid ini mengubah syarikat beliau iaitu rahmat. So tips bagi yang lain ya. so Afiqah terima kasih Afiqah kerana memulakan perkataan tadi itu perkataan rahmat. Okey kita dengar daripada tuan, tuan ni Erman. Apakah satu perkataan itu yang memberikan gambaran kepada syarikat anda? Okey, satu kataan is uh, adaptability. Oh, tu dia. Ah, uh, nama pun commercial. Ah, uh, perkataan pun commercial, adaptability. Oh, itu the adaptability okay. eh. Ya, lain like Dalam bahasa Malaysia sini apa ah. Dah dapat kata perkataan ni tadi. Adaptability. Hmm. Susah nak cakap bahasa hmm. Melayu tu. Ah, uh, okey, adaptability. Okey, awesome hmm. sangat. Apa nama tuan kau? bagi saya Restrategize. Restrategize. Oh, awesome. You Man. kena tengok balik strategi. Strategi oh, lama okay. tak boleh pakai lah. Alright. Terbaik, terbaik, terbaik. Eh, kalau kita dengar eh, perkataan mereka itu melambangkan rumusan kepada perkongsian mereka tadi. Yang ketiga, uh, Kak Bis. Ada Kak Bis, nama pun Kak Bis kan? Kak Bis pada Kak Bis. Apa-apa uh, apapun, pun, best in service. BIS Apa-apa pun berlaku, kita kena buat best in service. Oh ya. Apa-apa pun, pun kita kena sentiasa yang terbaik. Do the best. Kreatif, ha, kreatif. Dia, dia Ada tiga, dia ada tiga perkataan tapi dia gunakan satu perkataan untuk merumuskan. Saya minta satu, dia kaki tiga tapi dia, dia guna BIS. Tapi jadi satu, best BIS. In <laughs> best in service, tuan-tuan dan perempuan. Alright, awesome. Seterusnya kita nak dengar daripada Puan Zuraidah pula. Apakah wan perkataan menggambarkan perubahan persyekat anda? Kak okay. tolong Saya saya pun ada tiga juga perkataan. Work with less. Working, okay. work? working, work with less. With work less. with less. Oh, ha. That. Maknanya uh, effectiveness. Uh, kalau nak dirangkulkan, effectiveness. Kita kita apa-apa proses ke people ke, kita bila kita look at it in a better way kita become it becomes more effective hmm. we need to work with less less work with less terima kasih terima kasih Oh, awesome. Eh, kalau tuan-tuan dan puan kalau anda mendengar semua tips-tips ni, sila tuliskan dekat ruangan komen. Kita ada Shaniza Sahari. Terima kasih rakan kita, rakan saya Shaniza Sahari dia kata adaptability adalah bersama dengan kesesuaian atau penyesuaian. Kan eh, maknanya tuan Nick. Oh, tu dia. Ah, okay. apa nama? Terima kasih, Dok terima kasih. Ah, Dr. Dr. Shahniza. Oh, kita ada Dr. PhD Shahniza eh memberikan jawapannya Eh so tulis eh tu, apa nama perkataan kata yang dikonsideri adaptability re-strategize BIS and work with less. Alright, seterusnya kita dengar daripada Hisham. Ah kalau Hisham ada, um, Tuan Hisham, Tuan Hisham ada gangguan teknikal, kita terus kepada Tuan Azhari. bagi pendapat saya, paling penting ialah restructure in term of kita punya lah perkataan dia tu restructure lah restructure, restructure. Oh, tak sama tu dengan restrategize restructure restructure, ha. restructure <laughs> ni bermaksud especially dari segi departmental kita lah kan yeah? marketing yes, market yes, kita kan yes. yeah? kita kita yes. nak uh, internal lah dia punya tu kan yeah? awesome. awesome sangat. mudah bersaing oh, mudah bersaing dan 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 awesome sangat, eh. thank you very much, Tuan Azhari. Semua dah bagi satu perkataan yang menggambarkan apa yang berlaku kepada tuan-tuan dan puan-puan. So uh, apa nama? iaitu uh, impact COVID kepada perniagaan tuan. Okay, saya nak tanya soalan ini. Saya akan tanya soalan. Ini. Saya akan tujukan kepada kepada panelis kita secara uh, secara random. Eh, um, this is what happened to you. Eh, kepada perniagaan tuan-tuan dan puan-puan. And then how do you actually adapt to adapt to it? You know, and and some of you. Basically um uh, double in revenue some of you create new market some of you create new products some of you orang kata apa uh, strengthen uh, internally but in reality not everybody is just like you bukan semua orang macam tuan-tuan dan perempuan you are the one that see the cup in the uh, uh, cup in the, apa air dalam cawan itu dalam pandangan yang berbeza eh, ada pepatah mengatakan either you see the cup half full ataupun half empty the way i look at it you know currently semua dalam bilik ini uh, apa nama melihat cawan itu orang kata the cup is half full memang you know, maknanya ada ruang ada peluang it's opportunity need to grow into it tetapi not everybody in the same shoe as you so dalam sen senario yang yang uh, apa nama di luar sana in reality what are the challenges yang uh, mereka yang sama dalam portfolio anda dan bagaimana uh, sebaliknya berlaku kepada mereka? Kalau mereka and, and what the opposite happens to you know to uh, to them lah. So mungkin kita nak dengar daripada mungkin tuan Nick uh, in the same practice. How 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 is it that you know uh, business owner macam tuan Nick ini menghadapinya? You know adakah mereka menghadapi cabaran sebaliknya uh, instead of you seeing opportunity and gaining more revenue, what happens to your kliks ataupun rakan-rakan yang di luar sana yang sama dalam perniagaan yang uh, yang Tuan uh, Nikman uh, ceburi. Terima kasih Tuan Kam kerana tanya soalan yang <laughs> saya tak prepare tapi alhamdulillah saya boleh jawab. <laughs> uh, so um, saya banyak juga dengar uh, rakan-rakan peguam saya yang yang banyak yang tutup uh, kerana saya uh, Sebelum COVID pun Lawyer ni memang mindset very traditional Dia kena jumpa juga Dia nak Kalau Kalau hari tu kita cerita digital Lawyers masih guna fax Orang nak Saya nak cari fax machine pun susah hari tu Tapi Ada lawyer nak guna fax juga So Very traditional minded Tapi bila COVID melanda ni Sebab tu saya Ayat saya adaptability Kerana Ada rakan-rakan pegawai -rakan saya Susah nak adapt mereka masih insist of Macam saya nak buat macam ni juga uh, Kalau tak boleh pun Dia tak nak berubah juga Dia tak boleh adapt So uh, kesannya Kesannya uh, Firma tutup Banyak-banyak uh, juga yang Tak bayar gaji uh, Kena buang daripada kerja So Saya, saya sedih lah uh, Lihat kawan-kawan saya macam tu Saya pun bersyukur Kerana saya boleh adapt ni Kerana saya ada network yang berkongsi idea uh, kalau saya berkawan dengan sama-sama lawyer mungkin saya pun menghadapi masalah yang samalah semuanya right. bila saya berada di dalam network usahawan orang-orang yang selain dari lawyer so yeah. mereka memberi pendapat memberi idea itu yang saya cepat adapt so saya suka bila mereka saya dapat idea baru saya cepat adapt saya cepat adapt so itu ya baik sebesedikit uh, membantu saya lah uh, dan itu juga Uh, adaptability juga masalah utama yang saya nampak uh, dalam profession saya juga lah. Bukan semua, so key, tapi ada yang susah nak adapt lah. So key word is jangan jadi kata bawah tempurung lah. Another word, you know, what I mean, With this, ha. within the same circle saja, then you have to have diversification ha. in network untuk mendapat pandangan yang berbeza, eh, daripada perspektif yang berbeza. Okey, soalan seterusnya. Betul. Ha soalan-soalan cepu-cemas ni yang saya akan tujukan kepada orang-orang tertentu. Ha membawa kepada topik yang Tuan Anwar sendiri you know I mean like why how is it that your business can double fold you know ataupun orang kata apa berganda dalam situasi begini. Adakah disebabkan uh, orang kata apa opportunity yang sama juga oleh Tuan Irman tadi mengatakan dia adapt tadi uh, dan uh, dalam situasi Tuan uh, uh, Anwar tadi kerana anda berjumpa dengan ramai usahawan di Kuala sana dia memberikan lebih banyak idea uh, apa nama menyebabkan uh, you be able to uh, to to predict and foresee what's what's happens. Maybe tuan Anwar boleh kongsikan daripada perspektif uh, apa nama uh, pengalaman yang anda dapat uh, da dapat daripada feedback feedback para student anda. Yes, dia ada satu perkataan. Ha, 3R. 3R. okay. Ha tadi 3R tadi BR. Saya punya 3R. Boleh tulis, boleh kan kau meh 3R. Ha ini kalau nak keluar ni, kalau business coach ni mahal ni. Beb tulis. Hari tulis. yang pertama, hari yang pertama you have to rethink. Ha. rethink, kena fikir balik semula. Covid dah melanda ni, sesuai tak lagi aku punya business. Unique selling point aku kena boleh pakai ke lagi? Customer behavior dah tukar ke tak tukar? Kena kena tengok benda-benda tu. Rethink. Is it the right way to do business now atau tidak? Ah, uh, you think. Kan? Yang kedua, R ah, yang kedua, re-strategize. Barulah kita tengok situasi apa sekarang, apa warna, apa problem dia, apa solution yang possible solution you ni, know? semua banyak macam ada solution, cuma kita tak jumpa je kadang-kadang, belum jumpa. So, re-strategize balik. So that you are prepared to rebound balik bila COVID dah dies down nanti. So, jangan tunggu lepak, tunggu nak COVID habis ni. Lambat lagi ni, COVID habis ni. kan? Hmm. So you have to prepare yourself now so that when covid melandui especially macam industry travel industry tourism kan yes time is cash but what can you do now to minimize the impact so semua business kena tengok cara macam itulah termasuklah saya saya pun tengok dari segi ni itulah so what can we do now what should we do now who needs help now you know ha, setidaknyalah hmm. balik tukar target market tukar cara kita ber beroperasi dan sebagainya prepare hmm. ourselves to rebound more jadi kalau banyak pesaing kita yang macam tenggelam kita tinggal sikit tapi nanti bila kita covid dah okey semua akan datang kat kita the cake is be shared by smaller number of people kan ha hmm. ah, businessman kena think like that hmm. so setiap business pun kena buat macam tu okay, baik apa baik yang baik you baik boleh prepare itu. nak sustain and then rebound ready to rebound ah, hmm. macam puan zu cakap tadi kalau nak train upskill reskill do it now jangan tunggu hmm. nak tukar business process Tuan Azari cakap, okay, automatekan benda-benda. Bila bisnes pick up, boom, kita dah 100 km sejam dah kita jalan. Barulah kita boleh tinggalkan pesaing kita. Right, right. Adaptability awesome. is key. Yeah. Yes, 3R tuan-tuan dan perempuan. Tengok, 3R. eh? daripada 3R. So, last question. Last question. Lepas tu kita rumuskan. eh. Last question. Apa nama, ini saya nak tujukan kepada orang yang jaga duit. Nah, orang yang jaga duit. Pasal apa? At the end, sekarang ni sama ada you hold to the money or you spend the money. So in the current situation Afika, looking at money and uh, what would you advise uh, as a business owner out there? What is the best or wise decision in using the money now? Where do you channel the money? eh uh, kalau tanya saya secara berolah ah uh, dia jawapan klise orang akan cakap jimat tapi pandangan saya jimat nak lah, jimat mana orang kata nak cash reserve orang selalu prepare 6 bulan eh, ini dah nak, dah nak 2 tahun cash reserve mana ya. ada, ya. yang ada 2 tahun tak ya. jadi jadi ya. uh, pada saya ialah uh, stability sentiasa berfikiran bukan uh, macam tuan-tuan Anwar tadi sentiasa berfikiran bukan stabil sekarang semata fikir in the future kalau cakap orang kewangan ni macam saya ni orang akan fikir uh, decision saya mesti buat bergantung kepada mana yang jimat kos semata tidak sebenarnya hakikat sebenarnya cuba kita tengok mana satukah macam saya punya pilihan tadi ialah aset ataupun satu benda yang bila buka je ekonomi ni mana satu aset kita masa tu yang boleh pergi cepat terus Ha, so uh, at the moment pun sebenarnya contohnya macam ada sekarang pun uh, macam firma saya sebenarnya banyak saja uh, kenalan klien saya firma yang lain juga tak mampu menyiapkan tugasan-tugasan klien mereka. Apa mereka buat mereka akan switch kepada kami, dia nak pergi banyak tempat. Tapi apa yang dia pergi kepada kami sebab kami makin bertambah bilangan orangnya. Kenapa hmm. saya prepare for bila buka ekonomi boost terus hmm. dekat situ. Hmm. So maksud saya ialah hmm. penting ialah stability bukan semasa exactly. juga in the future tetapi kita kena ingat jangan kita hanya tambahkan kos kurangkan tetapi tambahkan kos yang betul-betul efektif itu kebanyakan usahawan dia tak dia salah dia pergi tambahkan kos uh, ataupun uh, duit pada tempat yang salah so kena make sure yang mana satu aset kita dahulu yang buka terus boost terus exactly itu dia tuan-tuan dan puan-puan kita kita apa akhir sekali soalan yang berkait, berkait dengan wang tadi itu yang sangat penting where do you spend do you save the money or do you allocate the money where it actually will bounce back and help your business to grow uh, fast bila the market apa nama uh, reopen balik ataupun fast balik kita tak tahu bila tapi it's something yang kita kena kita kena nama, allocate so that they help will grow the business alright awesome sangat malam ni banyak sangat tips kan kita ada Dr. Shaniza tolong rumuskan apa nama tips tips yang dikongsikan tadi so sebelum kita mengakhiri malam ini tuan-tuan dan puan kalau kalau boleh saya nak continue ni banyak saya nak korek daripada orang kata ataupun tujuh wonders of open uh, nama of the world ni 7 <tujuh> wonders of the world ni tetapi world of what world of business mereka mempunyai kepakaran masing-masing dan semua kepakaran ini relevant untuk setiap usahawan dan bestnya in malam ini anda dapat bonus bonus tips daripada semua dalam satu sesi. So oleh itu saya nak me nak mengakhiri sesi ini dengan memberikan ruang bagi setiap usahawan kat luar dalam bilik ni panelis kita ni untuk berikan kata-kata akhir anda kepada para penonton kita. Apakah kata-kata akhir yang boleh menjadi bekalan mereka di luar sana, kita mulakan dengan Tuan Iman okay. kata-kata akhir adalah um, jangan tunggu jangan tunggu covid habis untuk uh, go back to normal because every time kita rasa macam nak habis dia tak habis, so whatever you, apa-apa yang perlu dibuat, buat sekarang ada ha, bila dah okay okay lah, then you you switch back to whatever way you want to do nak nak balik kepada cara dulu pun, terpulang lah. But do not wait, uh, do it now. Ha, itu hmm. Terima kasih tuan Nick. Do it now, do not wait. Okay, tuan Anwar. Don't give up, keep it up. <laughs> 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 Tiga, Tiga, <tiga je. Don't kan? give up, give it up. <laughs> yes right. Then eh? perjuangan perlu diteruskan. Yeah. Betul tak Yeah, you got to yeah. survive You got to survive Find yeah, <laughs> a way to survive And excel later Exactly Alright terbaik Tuan Anwar kata Don't give up Keep it up Okay kita dengar daripada Kak Bis Kak Bis uh, Jangan anggap Apa Kita rasa uh, Macam kita tak ada peluang Sebab kenapa huh. Bila kita tengok Di depan tu Masih banyak ruang InsyaAllah yeah. ramai lagi yang sahabat-sahabat uh, yang mana kita boleh beri idea yang positif antaranya antara kita semua lah. Di dalam, di dalam malam ni pun uh, hmm. orang di luar sana yang mana rasa-rasa dah putus asa insyaAllah boleh kontak kita. Yes. Untuk Itu merasa ruang-ruang dan peluang di, di luar sana. InsyaAllah exactly. kita bantu. Terbaik, terbaik. Maknanya tuan-tuan dan perempuan Kak Bis cuma nak sampaikannya lah jangan menyediri. Janganlah orang kata apa aku kata harungi seorang-seorang. Waktu inilah anda perlukan jemaah. Waktu inilah anda perlukan kolaborasi. Dan mereka ini adalah mereka yang sentiasa memberi. Maka berilah ruang untuk Peluang kepada diri anda Mengenali mereka ini Dalam panel Panel kita yang kita Bawakan hari ini Dan bernetwork dengan mereka Terima kasih Kak Bis Kerana memberikan Peringatan kepada Kita semua Yang bahawa Kita jangan harungi Seorang-seorang Jom Kita bernetwork Dengan rakan-rakan kita Dalam ini Alright Kita nak dengar pula Daripada Kak Zuraida Okay So pada saya Berfikir secara positif Open your mindset hmm. Open your mindset Because You tahu tak uh, Bila parachute Tak be bekerja Haa huh bila dia tak bila buka tak bekerja <laughs> bila dia tak buka kan ah. so open your mind open your mindset uh, because benda ni bila kita berfikiran positif there's always the inner brain kita ni the secondary brain kita akan berputar-putar untuk membina keyakinan diri dan credibility diri kita terbaik diri. terbaik ha. so ah, saya ini... always uh, dalam apa situasi pun always look on the Positive side lah yeah. exactly hmm. awesome the mind works like a parachute it only works yes. when it's open sama juga yes. malam ini tuan-tuan dan perempuan tahniah kepada anda semua yang yang open uh, fb live uh, borak business kerana anda juga ramai <laughs> mendapat manfaat daripadanya okey kita nak dengar pula daripada tuan Azhari hmm. wah apakah pesanan anda kepada para penonton okey semua pendengar dah cakap benda yang best best dah cuma <laughs> saya nak ucapkan kasihlah <laughs> uh, bila covid ni semua terperangkap kat rumah satu hmm. benda yang ini ini saya rasa lah benda yang saya rasa ialah pertama sekali jaga kesihatan fitness. Hmm. You dia punya kesihatan fit. Ya, you kena lari, hmm. you kena exercise. Sebab benda tu yang akan merancakkan otak you. Sebab saya hmm. sendiri pun kita kita dulu sebelum covid saya tak se, -se fit sekarang lah. Cuma, Bukan nak oh. kata kan? Sekarang ni lebih fit sikit lah. Sebab apa? Itulah. Dulu exercise, ah <laughs> dulu exercise 30 minit. Sekarang dah duduk kat rumah dah 1 jam 1 jam, uh, 1 jam setengah exercise je Sebab you know, kena nak nak lawan tau nak lawan emosi yeah. kan ha, sebab yeah. mental tu nak kena jaga <laughs> itu lah, nasihat saya, saya itu dah itu daripada tadi tu saya duk perhati aja kan orang semua pakai baju dia pakai baju baju bawa balik bawa balik exercise <laughs> ha tengok pula bibi dia merah menyala ini sah darah mengalir maknanya memang dia jantung pam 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 laju tu itu, itu yang nampak muda je tu tuan-tuan dan puan-puan kebaikannya dengan covid ni tuan tuan azari semakin bercahaya dan muda kerana exercise ya ya itu itu allah, memang uh -huh. sesuatu yang memang disarankan memang kita jaga kesihatan dan akhir sekali kita nak dengar daripada cik Afika pesanan kepada para penonton kita Uh, secara overall kalau saya boleh cakap adalah uh, sentiasa kita sebagai business owner juga kita manusia sentiasa berfikiran bahawa tak ada masalah yang kekal maksudnya uh, tak ada masalah yang kekal lah kita sendiri pun bukan bersifat kekal jadi sentiasa cuba lagi satu cuba, cuba tengok satu perspektif lain covid ni sebenarnya membuatkan kepala kita berfikir ada kita ada kata hari ini kita meninggal uh, ini dengan keadaan syarikat macam ni ke kita nak wariskan Tentu Masya kita kata oh, kabut macam ni Sebenarnya benda tu kita kena fikir Bila kita fikir secara positif Inilah sebenarnya masa untuk kita audit balik Semua perkara yang kita patut betulkan Masya. Untuk kita let go uh, Yang terakhir adalah sesuaikan paksa diri Paksa istilahnya paksa diri Sesuaikan ikut keadaan Bukan menunggu keadaan yang beransur pulih So bila kita cakap kena paksa sesuai Kita uh, kena adapt lah itu dia tuan-tuan dan puan-puan kan -puan. cik afikah kita merumuskan bermulalah dengan pengakhiran kan memastikan perniagaan anda tersusun sistematik agar ia boleh diwarisi kepada insan yang dikasihi paksa diri kan apa nak untuk pastikan ia terlaksana tuan-tuan dan puan-puan masa sangat mencuburi kita bukan saja mencuburi kita sudah masuk masa kecederaan tuan-tuan dan puan tapi malam ini sebenarnya saya memang mengambil masa sedikit kerana inilah peluang yang kita nak kumpulkan the seven wonders of the business pasal apa dalam ini kepakaran yang luar biasa malam ini grand finale bagi para, para panelis kita malam ini yang mereka bagikan segala apa yang ada dalam hati mereka dan juga dalam minda mereka untuk kepada para penonton yang dikasihi tuan-tuan dan puan-puan sesungguhnya apa yang kita kongsikan hari ini kita doakan agar mereka diberikan keberkatan ilmu tadi tu ilmu yang bermanfaat dan sentiasa dirimpahi Allah amin, dengan rezeki amin. yang merupa ruah dan juga kita doakan agar guru-guru kita ini sentiasa apa nama diberikan kekuatan untuk terus berjuang membantu masyarakat kat luar sana insyaallah tuan-tuan dan puan-puan Terima kasih kerana menonton bersama kami. Terima kasih para panelis kerana sudi menjadi para tetamu saya pada malam ini. Dan semoga kita berjumpa lagi di masa-masa yang akan datang. Tonton para penonton, teruskan menonton pada minggu-minggu yang akan datang. Dan akhir kata, apa yang baik itu daripada Allah SWT yang kurang, itu adalah kelemahan saya sendiri. Jaga diri tuan-tuan dan perempuan. Tingkatkan potensi diri. Dan sentiasa memberikan inspirasi. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.